dia tidak lagi dapat berpegang pada diri dan akalnya, malah bertawakal kepada Allah dan menuntut kebenaran daripada Allah. Setiap orang yang bertawakal kepada Allah akan memadailah ia dengannya. Nah, jadi Allah Ta'ala kafa billahi wakila. Nah, Allah Ta'ala saja akan menjadi wakilnya, dan dia akan menunjukkan jalan yang benar dan lurus kepadanya. Baik, maknanya dapatkan ilmu yang benar, kena berpandu kepada Allah, kepada baginda Nabi SAW, kepada apa yang telah ditinggalkan oleh para ulama yang hak, yakni ahlu sunnati wal jamaah, Asy'ariyah dan Maturidiyah. Jangan bakhil. Siapa yang mempunyai harta, janganlah bakhil. Sebaliknya memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada sifat bakhil. Jadi nak ada harta, jangan bakhil. Nabi kita bersabda, ayyuda'in adwa'u minal bukhl. Apa lagi penyakit yang lebih teruk daripada bakhil? Rupanya bakhil ni penyakit, tuan-tuan. Bakhil ni penyakit. Penuntut ilmu janganlah sekali-kali bakhil dengan hartanya. Sebaliknya hendaklah dibelanjakannya untuk dirinya dan juga orang lain. Hatta penuntut ilmu, walaupun dia fakir. Orang yang biasa ketika fakir dia menghabiskan harta dia untuk orang lain, maka ketika dia ada duit, dia tidak akan lupa tentang masalah tersebut. Jangan tunggu ketika kita banyak duit baru kita nak bagi ke orang. Itu maksudnya. Boleh. Bapa kepada Asy-Syaikh Al-Imam Al-Ajal Syamsul A'immah Al-Hulwani rahimahullahu ta'ala adalah seorang fakir yang menjual kuih. Kuih ini maksudnya makanan halawiyat. Halawiyat ni manisan Arab, bukan kuih sebenarnya, manisan Arab. Kuih pun manisan juga lebih kurang lah. Cuma kuih Melayu ada yang pedah. Kita Malaysia tak boleh juga kan. Dan kuih itu ada karipak pedah pun ada kan? Tapi ini dalam bahasa ni maksudnya dalam kitab disebut halawiyat, dijual manisan. Kalau di Mesir ni ada jual basbusa, kunafah, apa lagi? Asabi' Zainab. Kita tahu Asabi' Zainab. Nama dia jari Zainab. Jari-jari Zainab. Dia bentuk macam jari besar. Betul, dia bersih dia tu. Dicelup dengan madu ataupun dicelup dengan air gula. Betul, dijual. Dia goreng dulu. Dibuat daripada tepung, dia goreng, dicelup dalam gula dan dijual. Dipanggil Asabi' Zainab. Jadi apa ni, manisan ni banyak lah. Di Mesir ni, di negara Arab ni lebih kurang macam di India lah. Orang India makan ladu kan? Orang Mesir dia makan kunafah, makan basbusah dan sebagainya. Ini yang dijual oleh ayah kepada Al-Imam Syamsul A'immah Hulwani. Beliau pernah memberi kuih kepada ahli fiqh sambil berkata, maksudnya setiap kali ahli fiqh datang kepada tempat beliau, dia akan hadiahkan kuih, dia akan hadiahkan manisan tersebut, dan dia akan sebut, doakan kepada anak saya. Lepas tu tuan-tuan jangan abaikan untuk bawa anak-anak pergi bertemu dengan para ulama. Suruh mereka doakan. Sebab kita tak tahu doa ulama yang mana yang dimakbulkan oleh Allah untuk dapat kepada anak kita. Nampak tak? Ataupun doa kepada kita sendiri. Dengan berkat kemurahan hatinya, keyakinan dan belas kasihan dan rendah dirinya itu, anaknya berjaya dan dapat membeli kitab-kitab serta mengupah orang untuk menulis. Dengan ini dapat difahami bahawa harta itu menjadi pembantu dalam pembelajaran ilmu pengetahuan dan ilmu fiqh. Tuan-tuan tahu di sini berkat perbuatan yang dilakukan oleh ayahnya, maka lahir anaknya. Siapa dia? Al-Imam Al-Ajal Syamsul A'immah Al-Hulwani. Tengok, digelar dia dengan Hulwani. Kenapa? Karena ayahnya jual halawiyat. Digelar Hulwani, masya-Allah. Kenapa? Karena ayah dia jual halawiyat. Dan dia jadi imam yang besar. Kenapa? Karena berkat ayahnya. Karena berkat ayahnya tadi memberikan sumbangan dan juga kebaikan kepada para alim ulama pada waktu tersebut. Dan suruh didoakan. Jadi tak salah lah untuk kita minta doa tu. Tu pun ikhlas juga tu. Tapi ikhlas yang paling tinggi ketika kita bagi, kita tak sebut apa. Itu paling tinggi sekali. Tapi kalau kita bagi, kita suruh doa kat kita. Maksudnya kita bagi dengan tujuan untuk dia doa. Ikhlas tak tu? Ikhlas juga. Tapi ikhlas peringkat yang paling bawah. Sebagai ulama kata, kalau kita bagi tanpa kita sebut apa-apa tentang pemberian kita tadi, itu paling tinggi kedudukannya.